Jadi saya pada sekitar pukul 11 pagi tadi telah menerima panggilan daripada ASP Ramlan bin Madros. Beliau adalah pegawai penyiasat kanan daripada IPD Sentul ya. Jadi ini adalah berkaitan dengan yang dikatakan insiden kekecohan di Masjid Al-Amru Al-As Bandar Baru Sentul pada 29 April hari Jumaat lalu, di mana pada tarikh berkenaan seperti mana kita tahu Datuk Syazri SK Abdullah telah menjalankan sumpah beliau di masjid berkenaan. Jadi secara umumnya dalam saya dipanggil sebagai untuk memberi diambil keterangan sebagai saksilah kerana pihak polis menerima aduan laporan ya daripada pihak-pihak tertentu yang kita percayai daripada NGO Barisan Nasional ya. Jadi saya tadi memberi keterangan tanpa peguam, tapi seperti mana yang dinasihatkan oleh peguam daripada Lawyers for Liberty, saya sekadar selepas memberi keterangan butiran pribadi yang asas, selanjutnya saya tidak memberi apa-apa jawapan lah kepada soalan-soalan yang diajukan. Secara umumnya, relatifnya, soalan-soalan yang diajukan tu adalah memang berkaitan dengan yang dikatakan insiden kecoh di masjid berkenaan pada hari Datuk Syazri memberi sumpah tu, sama ada ianya diatur, dirancang oleh pihak-pihak tertentu, adakah saya ada menyebut beberapa istilah tertentu, menjerit perkataan-perkataan tertentu. Itu semua saya telah menggunakan hak saya bawah Seksyen 112(2) lah, Kanun Prosedur Jenayah CPC, Criminal Procedure Code. Yeah. Jadi kita pada Angkatan Muda Keadilan, kami berpendirian bahawa dan ini saya ingin perbetulkannya sebagaimana yang dilaporkan oleh media-media perdana oleh pihak kerajaan terutamanya, dan beberapa yang disebut dalam blog-blog tertentulah yang mengatakan kononnya Angkatan Muda Keadilan, Saudara Samsul Iskandar, Ketua Angkatan Muda membuat kekecohan di masjid. Ini semua kami ingin menafikan sekeras-kerasnya. Seperti mana yang saya kita ada sebutkan bahawa tidak berlaku sebarang insiden kekecohan, tiada berlaku pergaduhan. Eh, kita langsung tidak menghalang angkat sumpah oleh Datuk Syazri SK itu. Ya, kita hanya datang sebagai satu pimpinan aman. Ya, protes kita terhadap sumpah itu yang tidak dijalankan mengikut syariah perundangan Islam. Ya, jadi kita bab itu kita tegas kerana itulah antara juga yang kita nak cuba bawa reformasi kepada kewibawaan pentadbiran negara, terutama pada PDRM, seperti mana janji kita dalam buku jingga. Ya, sekiranya kita menang PRU ke-13, itulah janji kita membawa reformasi kepada kewibawaan PDRM terutamanya. Jadi saya difahamkan juga bahawa beberapa teman-teman daripada Angkatan Muda Keadilan telah diberi notis supaya hadir memberi keterangan. Seperti mana kita tahu, saya dimaklumkan oleh pihak pusat bahawa Ketua Angkatan Muda Keadilan Samsul Iskandar juga akan dipanggil, telah diberikan notis. Saya tadi hadir dengan sukarela kerana menerima panggilan. Ya. Jadi pihak polis mengharapkan kerjasama kita lah. Tapi sekali lagi, pada pendapat kami, kami tidak ingin menjawab soalan-soalan berkenaan kerana laporan-laporan polis yang dibuat oleh pihak-pihak itu adalah kita tidak ingin layan. Soalannya adalah kita ingin tegas bahawa Datuk Syazri SK sepatutnya dah lama dikenakan hukum kazaf kerana kita telah memfailkan dengan pihak Jawi. Kita juga mempersoalkan kalau dari sudut jenayah sivil seperti mana yang disebut oleh Kapal Singh, sekurang-kurangnya mereka dah boleh didakwa. Datuk Trio ni boleh didakwa bawah 4 perutukan lah, bawah mahkamah sivil. Yeah. Jadi saya rasa itu saja. Nampaknya pihak polis memanggil teman-teman daripada Angkatan Muda Keadilan kerana sebagai ingin mendapat maklumat lah, lanjutan saksi seperti mana laporan-laporan tu. Dan saya yakin soalan-soalan yang diajukan oleh pihak polis kepada saya sebentar tadi dan mungkin teman-teman Angkatan Muda Keadilan Malaysia yang akan datang jika mereka hadir adalah berkait dengan kenyataan laporan polis yang dibuat oleh
oleh pihak-pihak berkenaan itulah. Kita kita rasa tiada isu sebenarnya pada hari berkenaan, ya. Semuanya dalam keadaan terkawal. Kami mengamalkan kebebasan berhimpun, ya. Itu sebabnya kita tidak menghalang Datuk Syazli, kita tak menghalang penyokong-penyokong yang kami memang tahu adalah pemuda-pemuda UMNO daripada Wilayah Persekutuan, ya. Kita ada saksi. Tapi itu kita tak nak, isunya itu bukan isunya. Isunya adalah ialah bantahan kita, protes kita, kita hadir secara aman pada hari itu. Walau bagaimanapun kita kesal kerana dijadikan satu isu sensasi putar belit, kita kononnya menimbulkan kekecohan, ya, sehingga mereka membuat laporan polis, ya, yang membuang masa rakyat, ya.